Kata Syekh Asma' Al-Falimbani, kalau nak berzikir tuan-tuan, mula-mula sekali dihantarkan kepala pada bahu yang kiri. Hantarkan kepala pada bahu yang kiri. Maka kita merasakan al-faqirnya aku, ya Allah, dhaifnya aku, berhajatnya aku kepada Allah. Kemudian dimulakan dengan la pada lutut yang kiri. La, lutut yang kiri. Kemudian dihantar pada lutut yang kanan. La ilah. Daripada lutut yang kanan dibawa ilaha pada bahu yang kanan. Dibawa ilaha pada bahu yang kanan. La ilaha illallah. Dan illallah itu dipalu pada hati sanubari. Dipalu, dihentak, ditekan pada hati sanubari. Contoh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Okey, itu di lidah. Waktu yang sama, di hati kata apa? Ni yang penting ni. Fokus kita nak hidupkan juga di hati. Praktikal yang zahir, tuan-tuan dah belajar. Teknikal yang movement, tuan-tuan dah belajar. Sebab tu malam ni saya buktikan kenapa orang dulu zikir bergoyang. Dah? Belajarlah tuan-tuan. Benda tak tahu, jangan kita seolah-olah tahu. Belajar itu lebih wajar. Kenapa orang dulu berzikir bergoyang? La ilaha illallah. Sebab mereka tahu cara, mereka tahu kaedah. Jelas ke jelas ni. Jadi maknanya, yang di hati kata apa? Sekejap. Dalam kitab tu tuan-tuan, dia bawa 4 contoh yang agak berat. Dia bawa contoh yang agak berat. Dekat lutut kiri, waktu kita pandang lutut kiri, hati kata apa? Maujud. La maujud. Waktu kita pandang lutut kanan, kan tadi kan lidah. La ilaha illallah. Okey. Waktu pandang lutut kanan, kalau tak silap, dia kata maksud. Maksud. La maksud. Maknanya lidah la ilaha illallah sekejap. Waktu kita pandang bahu yang kanan, hati kata apa? La ma'bud. Ma'bud, tiada yang disembah. Waktu kita hentak hati, maka hati kata apa? La matlub, tiada yang dituntut. Tiada yang dituntut. Illallah, melainkan Allah. Maka saya tanya dengan Abu Ya Amran Wali. Dah, saya kata Abu, saya kata Abu, orang biasa berzikir pun Abu, susah nak buat lah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati ni, ma'bud, maujud, maujud, ma'bud, maksud, matlub, ma'bud, maujud, ma'bud, maksud, matlub, maujud, ma'bud, maksud, matlub. Dalam hati. Bayangkan kalau saya sebut dalam hati. Dah? Maujud, ma'bud, maksud, matlub, maujud, ma'bud, maksud, matlub, maujud, ma'bud, maksud, matlub. Dia ada 4 sekali. Dalam hati kena buat. Sabar dulu. Saya bantu tuan-tuan pada malam ni. Saya tanya dengan Abu Ya. Saya kata, Abu, orang yang biasa berzikir pun payahlah nak buat Abu. Ada tak takwilan ataupun kaedah yang lebih mudah? Maka kata Abu Ya Amran Wali, anak kepada Abu Ya Muda Wali, dia kata, Abu kata apa, Wan? Memadai bersepakai dengan yang satu. Memadai bersepakai dengan yang satu. Maknanya begini. Tuan-tuan di lidah tetap la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan di hati, tuan-tuan boleh pilih salah satu daripada 4 tadi. Itu yang poin nombor 2 tadi. Tuan-tuan nak pilih apa? La maujud illallah, boleh. Maksudnya begini, di lidah la ilaha illallah, di hati la maujud illallah. Jadi kalau kita guna bahasa Arab, ingat tak yang semalam kita belajar yang tak habis tu? Di lidah kita kata subjek, di hati kita sebut predikat. Yang masih lagi tak jelas apa subjek, apa predikat, sabar, tak payah tanya. Nanti tunggu sesi live yang akan datang, kita going back balik, kita cerita balik A sampai Z. Tapi malam ni saya nak beri more kepada praktikal dia. Jadi maknanya, dekat lidah kita sebut isim, dekat hati kita sebut khabar. Atau tata bahasa Melayu, dekat lidah kita sebut perkataan subjek dia. Apa subjek? La ilaha. Dekat hati kita sebut predikat dia. Maka barulah zikir tu sempurna. Bergabung. Zahir batin bergabung. Subjek predikat bergabung.
dan menghasilkan zikir yang betul-betul powerful. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi maknanya begini. Kata Abu Ya Amran Wali, daripada empat-empat tadi tuan-tuan boleh pilih. Boleh pilih mana-mana. Nak pilih la maujud illallah dalam hati, boleh. Ataupun tuan-tuan nak pilih la ma'bud, tiada yang disembah pun boleh. Ataupun kalau tuan-tuan betul-betul ada hajat, gunakan la matlub. Matlub ni tiada yang dituntut. Tak ada tempat aku nak minta melainkan Allah. Jadi zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati, la matlub illallah. Dalam hatilah saya buat ni, contohlah. Tapi saya baca di lidah nak buat contoh. Sat lagi kalau saya buat di hati, kalau berbunyi sat lagi, tuan-tuan pun terkejut. Usah kata tuan-tuan, saya sendiri pun terkejut. Tiba-tiba keluar suara sat lagi. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Jadi maknanya, di lidah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Pandangan mata kita dah ajar. Dan di hati, contoh tuan-tuan nak pilih matlub. Matlub ni tiada yang dituntut. Maka di hati buat satu saja. La matlub illallah, la matlub illallah, la matlub illallah, la matlub illallah. Maknanya, tiada yang dituntut melainkan Allah, tiada yang dituntut melainkan Allah, tiada yang dituntut melainkan Allah, tiada yang dituntut melainkan Allah. Kalau tuan-tuan nak pakai la ma'bud, lidah kata, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hati kata, tiada yang disembah melainkan Allah. Nak pakai bahasa Melayu pun boleh, tak wajib bahasa Arab. Jelas ke jelas, tak wajib bahasa Arab. Nak pakai bahasa Melayu pun boleh. Sama macam niat, tak wajib bahasa Melayu, nak pakai bahasa Arab pun boleh. Tuan-tuan malah kata saja aku ambil wuduk, boleh tak? Nawaitul wudu'a lillahi ta'ala, boleh. Lah, bukannya wajib bahasa Melayu. Yang penting ada niat. Dalam hati, Allahu Akbar, usalli fardhu zuhri. Dekat lidah pun kata usalli fardhu zuhri, tapi tuan-tuan dah tahu maknanya. Allah dekat hati pun kata usalli fardhu zuhri. Qasad ta'arud ta'in. Contoh, cukup. Bukan wajib bahasa Melayu. Cuma bahasa Melayu itu membantu bagi hati. Takut kita tak tersilapnya menghasilkan makna. Jelas ke jelas? Jadi artinya pada malam ni, saya telah share dengan tuan-tuan satu ilmu yang powerful untuk memastikan zikir itu menjadi satu amalan yang betul-betul power. Sebab zikir ni benda yang luar biasa, tuan-tuan. Jangan jadikan ia biasa-biasa. Jangan jadikan ia biasa-biasa. Sebab apa? Benda yang luar biasa, kalau kita jadikan biasa-biasa, maka dia tidak beri arti dan kelebihan pada kehidupan. Jelas ke jelas ni? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi.